3-letter word. T-E-N. Ten. P-E-N. Pen. P-E-G. Peg. P-I-G. Pig. P-I-N. Pin. P-I-E. Pie. T-I-E. Tie. T-O-E. Toe. T-O-P. Top. P-O-P. Pop. M-O-P. Mop. M-A-P. Map. C-A-P. Cap. C-A-N. Can. C-A-B. Cab. F-A-N. Fan. P-A-N. Pan. V-A-N. Van. C-A-R. Car. C-A-T. Cat. B-A-T. Bat. H-A-T. Hat. H-A-M. Ham. J-A-M. Jam. J-A-R. Jar. F-O-X. Fox. B-O-X. Box. B-O-W. Bow. C-O-W. Cow. D-A-Y. Day. E-A-R. Ear. E-Y-E. I. L-I-P. Lip. P-A-W. Paw. N-U-T. Nut. H-U-T. Hut. H-O-T. Hot. P-O-T. Pot. B-E-E. B. B-E-D. Bed. R-E-D. Red. B-A-G. Bag. B-U-G. Bug. J-U-G. Jug. M-U-G. Mug. R-U-G. Rug. Z-I-P. Zip. D-O-G. Dog. C-U-B. Cub. S-U-B. Sub. S-U-N. Sun. W-E-B. Web. Z-O-O. Zoo. M-I-T. Mitt. I-C-E. Ice. S-A-D. Sad. A-N-T. Ant. E-G-G. Egg. J-E-T. Jet. A-R-T. Art. K-E-Y. Key. T-H-E. The. The red car. A-N-D. And. Cat and dog. To learn more, visit CandySea.com.